Oh, saya sudah aku bagi gambar tu. Ya. Oi, what the fuck? Masa ya, dia camping lah, sambil bit. I sensei cannot use flat line lah, huh? Fuck. Fail, kena, totally fail. I do not require your understanding. Lawan tak, lawan tiga orang. Mati siang. Lawan tiga. Tiga saja. Lawan tiga pun sudah 200 ping apa ni Jepun. Sudah 4, sudah 4. Gila lah 4. Okay, connecting, connecting. Certainly take the initiative, mercenary. Normal place at the top. Ah, fantastic. Awak bawa ada. Salam, salam. Semua dekat bawah itu, dekat itu gun sana. My own grenade. Kill them with his hemlock. Lama. Oh shit, missed. What the fuck? The bullet on the rooftop. Oh. Oh, patutlah mush ya, semua campus lah. Okay. Make camping kan? Alright. Let's go. Kita camp dari tadi, Zul hidup. We're gonna get excited. Ambil kau. Hey! Antara nampak aku lah. Usli kalah throw leave lah, what the fuck. Most of them are just sitting on top there. Ya, aku dah dapat dia orang. Dah, dah kat atas rooftop ni. We are winning, mercenary, but not by much. Our Titan is ready. Alright, going ready. And we tap them, I'm calling. Okay, I'm calling the engine. Where's the Titan? Where's the Titan? Uncle Jen, tukar ni tukar pakai Devotion, it's on the left side. And here's the lead, Ronin, of course. Okay, Titan engage. Alright, what's up? Oh, fuck! Warning, enemy pilot attacking. Warning, heavy guns sustained. Can I find a North Star? I lost him. Your moves are greatly evolving, pilot. Alright, see him. Stop, hear me. Woo, takut. Wallah, lag tu tiba-tiba start dengan game aku. Wey, tak nak tinggal tu lah tu.
Tak, aku tengah kacau. Reinforcements on your six. Babi lah, betul lah Regen, babi. Bush ni marah kat aku tu. Dia nampak aku kejar aku dulu. Butuh lah Reaper! Bungit! Pusti babi sial kejar aku dulu ni. Okay, turn ready. Aduh! Miss ke? Fucking tempo ni. Hey, they are with us. Eh, genting kayu, PUBG! Eh, marah saya. Wah, aku benci dengan Miss. Oh, belum ni, tak tahu lah. Tak itu je lah. Kita ada Titan ya, nak panjat lah. Dah hari nombor. Kok ada orang ni? Ya. Tinggal ada bateri ya? Tinggal ada bateri. Ini samuan. Masuk sini ada bateri, masuk. Ya, tolong. Aku ambil. Okay. Masuk mana? Ya, ini. Okay, ya. Okay. Atom 4 ready. Alah, betul. Mampu sesuatu
The jet is at their spawn point. They're all there. Three of them are there. Mati. Tak buji nak ferret je. Kau lagi baby by beach. Ah, kau lah flat line untuk muda. Apa tu flat line? Ah, stop ya. Nah ni. Nah, dia. Wush. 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 Hujan.